Salam sejahtera Malaysia Denyut Nadi, suara rakyat bergema di channel ini Tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian Saya tertarik dengan kritikan daripada Ahli parlimen daripada Kepung Yang mengkritik Kritikan daripada Tok Guru Hadi Awang Di mana Tok Guru Hadi Awang uh, Menempelak Dia berkata kononnya Mempersalahkan. Dia seolah-olah mempersalahkan pula media yang melaporkan, yang membongkarkan, yang memberikan berita tepat sahih berkenaan dengan pesalah-pesalah yang bergelar uh, ustad lah, yang bergelar macam-macam lah yang bilang kata si Hadi Awang itu sengaja dibesar-besarkan sengaja dibesar-besarkan untuk memburukkan image Islam dia kata ok jadi apa yang menarik perhatian saya ialah jika media jika media tidak melaporkan kejadian itu habis siapa lagi yang mau laporkan takkan mau tunggu Tuan Guru uh, Tuan Ibrahim Tuan Man pula yang buat laporan Takkan pula mau tunggu si siapa lagi? Uh, Sanusi mau buat laporan. Of course lah yang buat laporan itu media. Sama ada membesar-besarkan atau tidak itu bergantung kepada persepsi si pembaca. Pada saya, tiada pun diperbesar-besarkan cuma saja fakta yang dinyatakan itu tepat. Jadi bila fakta tepat takkan dikurang-kurangkan pula. Ah uh, itu komen daripada ahli parlimen Kepong itu. Lim Lip Eng kalau saya tidak salah nama MP itu. Kemudian, kedua persoalan yang kedua, ha, kalau tiba-tiba pas, kalau tiba-tiba pas jadi kerajaan selepas ini, kalau laduan jadi kerajaan, kenapa? Selepas ini, apa saja kesalahan yang dibuat di sekolah-sekolah pondok kah? di tempat-tempat yang mengajar agama? Kalau ada masalah Habis disembunyikan lah Jangan diberitahu kepada umum kah oh, Itulah persoalan daripada MP Daripada MP Kepong ni Yang itu saya setuju Takkan pula disembunyi-sembunyikan Takkan pula dikasih tapuk Supaya jangan orang tahu Berani buat berani tanggung lah Itu baru di dunia tau Baru di dunia Nanti tunggu selepas ini ada lagi hukuman di di akhirat. Ah, ha. saya fikir orang yang bersekongkol, orang yang ber bersubahat, sama ada bersubahat membuat atau bersubahat menyimpan rahsia itu sama dosanya agaknya lah. Ha, siapa yang pandai agama tu boleh komen lah. Tapi rasa rasanya apa yang dilakukan media itu betul. Ah. Ha. Jadi tu guru hadiah wang. Orang-orang pas, laun-laun sekalian. Saya fikir begini. Apa yang dilakukan oleh media itu betul. Tiada pun diperbesar-besarkan. Dan kalau bukan media yang laporkan, siapa lagi yang mau laporkan? Takkan dibiarkan saja anak-anak kena lakukan banyak-banyak apa? Banyak masalah di sekolah-sekolah yang bermasalah. Dan sebagainya kan aa, Jadi Kalau lah Ya mungkin Mungkin kita tidak marah Sebab itu bukan anak kita Cuba kalau itu anak kita Anak yang kena Macam-macam lah Macam-macam lah Jenayah-jenayah yang berlaku Mesti marah kan <laughs> Mesti marah Ok jadi Pada akhir saya ya Tok Guru Hadi Awang Perlu berfikir dulu lebih mendalam sebelum memberikan komen yang sama ada bernas atau tidak bernas berikan komen itu sebelum beri komen fikir dulu okey dengar nadi suara rakyat bergema di channel ini teruskanlah uh, wahai media-media semua untuk memberitakan kebenaran saya fikir memang tugas media memberitakan kebenaran okey kita jumpa lagi, bye bye Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini Selamat pagi tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian Apa kabar hari ini? Selamat menyambut uh, Tadau Tagaso de Kamatan untuk seluruh rakyat Sabah Selamat menyambut Nari Gawai Selamat menyambut um, apa ini, Pesta Menuai, Pesta Kamatan lah seluruh negeri Sabah. Oh, kita gembira hari ini dapat kumpul dengan keluarga, makan bersama ka, minum bersama ka, apa-apalah dibuat. Tapi uh, ucapan syukur kepada Tuhan yang Esa. Okey. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. AMNO sudah pun membuka pintu semula untuk para pemimpin-pemimpin lama dapatlah diberi peluang kedua peluang kedua untuk bersama semula dengan AMNO. Malangnya, malang sekali Nampaknya pemimpin-pemimpin AMNO -pemimpin yang sudah tawar hati Yang sudah dipecat, yang sudah digantung keahlian Semuanya seolah-olah tidak ada hati lagi lah untuk kembali kepada AMNO. Okey, jadi Kalau begitu, orang-orang besar yang sudah dipecat ini Seperti Syarir, seperti Khairul Jamaluddin, seperti Isam Jalil kah? Pada pendapat saya, Baguslah untuk mereka dapat uh, menghidupkan semula menghidupkan semula keret politik mereka. Pada pendapat saya Khairi Jamaluddin paling bagus masuk DAP. Ha Khairi Jamaluddin pada pendapat saya masuk DAP terbaik untuk Khairi Jamaluddin. Janganlah resis sangat uh, janganlah resis sangat. Dalam DAP ramai juga orang Melayu, ramai juga orang Islam. A uh, buktinya ada juga MP di DAP itu sebenarnya beragama Islam, bangsa Melayu. Jadi uh, tidak payah kalau kalau kita hilangkan perasaan sentimen sedikit resis dari fikiran kita. Saya fikir Kairi Jamaluddin paling sesuai uh, paling sesuai di apa paling sesuai di dalam DAP lah ya, paling sesuai dalam DAP. Okey, kerana bagi saya Kairi Jamaluddin uh, punya fikiran punya fikiran lebih sesuai di DAP. Kenapa ya? Sebab fikiran dia fikiran yang cukup cukup uh, educated punya pemikiran lah. Pada hemat saya begitu. Bukanlah saya kata DAP ini educated. Tidak tidak juga ya. Memanglah semua ahli-ahli ahli-ahli MP DAP ini memang semua educated betul. Uh, semua bijak bijak. Semua piang Uh, kau kaulah semua dalam DAP. Jadi uh, saya fikir Kairi Jamaludin patut masuk DAP. Kalau dia tidak mau masuk DAP, masuk PKR. Ini dua saja yang saya rasa sesuai untuk Kairi Jamaludin. Um, Kairi Jamaludin tak berapa nak sesuai dengan parti-parti yang lain. Hanya ada dua saja pada pada part saya, yaitu DAP ataupun uh, PKR. Tapi itu pendapat saya. Bagaimana pendapat anda? Anda fikir Khairul Jamaluddin sepatutnya masuk di mana? Um, saya fikir dia patut masuk DAP. Okey. Pilihan kedua PKR. Kerana apa dia pasuk, patut masuk PKR? Kalau pilihan kedua, kerana di dalam PKR, di dalam PKR ada juga beberapa teman yang uh, ada beberapa orang yang dia boleh jadikan teman dia dalam PKR. Uh, contohnya dia ada Izah Nurul Izah yang memang hebat, dia ada juga uh, Rafi Ziramli yang pun hebat. Jadi, uh, fikiran Khairul Jamaludin itu boleh blend di sana dengan baik. Okay, di DAP pun sama. Dengan mudah saya fikir Khairul Jamaludin boleh blend uh, together easily bersama dengan DAP ataupun dengan PKR. Kalau mau masuk Amnu semula saya fikir tak payahlah. Tak payahlah masuk Amnu semula. Kerana um, belum tentu kalau dia masuk AMNO pun belum tentu lagi dia dia boleh blend together dengan orang-orang yang sudah lama, sudah berakar, berkarat, sudah tua di dalam AMNO. Jadi untuk blend together sekali lagi itu agak susah sebab mesti, mesti uh, masih ada lagi generasi-generasi penerus yang generasi-generasi uh, lama yang uh, masih lagi melekat di fikiran secara politikal uh, Khairi Jamaluddin ni tak sesuai lah apalah kuat lawan bos lah apalah macam begitulah uh, untuk dia masuk di uh, PAS langsung tak bu tak ngam saya fikir Khairi Jamaluddin langsung hendak ngam dengan PAS okay? tidak ada tidak ada gaya untuk Khairi Jamaluddin boleh ngam dengan PAS uh, untuk uh, bersatu pun saya rasa Khairi Jamaluddin tidak ngam juga tidak ngam. Amanah pun tidak ngam. Uh, di mana lagi? Muda lagi lain dah ngam. <laughs> muda lagi dah ngam. Dia bukan muda sekarang, dia sudah tua. Jadi tua <laughs> tidak ngam, masuk muda. Jadi satu-satunya yang saya nampak dia paling ngam adalah DAP ataupun PKR. Itu sejak, Tapi itu pendapat saya lah. Dan pilihan... Akhirnya pilihan Khairi Jamaluddin mau pilih mana terpulang pada dia lah. Dia mau balik kepada UMNO terpulang. Uh, kalau dia sedia siap sedia untuk menghadapi badai gelora, ombak gadang, bukit bukau, batu-bata <laughs> di dalam amnu dipersilakan. Tapi kalau dia mau buat satu kehidupan baru, satu pengalaman baru, satu percubaan baru untuk dia dapat meneruskan karier dalam politiknya. Siapa tahu di dalam DAP. Lagi pula Dulu ada orang besar di dalam DAP, dia kata, ditanya soalan, kalau Khairi Jamaluddin, kalau Khairi Jamaluddin mau masuk DAP, kenapa? Kenapa Khairi Jamaluddin perlu masuk DAP? Woi, jawapan dia mudah tau. Jawapan dia memang kau-kau punya, -kau, memang terbaik punya jawapan. Orang DAP itu jawab begini, kalau kalau Khairi Jamaluddin masuk DAP, sebab Khairi Jamaluddin adalah calon perdana menteri untuk DAP. Wow! Jadi Khair Jamaluddin uh, saya fikir dia terbaik bersama dengan DAP sebab dia boleh jadi perdana menteri. Ah, dia jadi perdana menteri yang dinanti-nantikan selama ini uh, oleh seluruh rakyat Malaysia untuk melihat orang muda, pemikiran baru, tidak pemikiran sempit, tidak pemikiran tertapainya masih terpengaruh dengan orang-orang lama tidak terpengaruh dengan pemimpin-pemimpin bekas-bekas Perdana Menteri yang lalu ada pikiran baru untuk memimpin negara Malaysia saya pikir Khairi Jamaluddin bagus dulu dia pernah di, dicalonkan diberikan jolokan the next PM of Malaysia dan Khairi Jamaluddin memang penuh dengan pengalaman penuh dengan pengalaman ada karisma, bercakap bagus pengetahuan bagus cara penyelesaian masalah pun. Okey. Cuma memanglah ramai lah orang tidak suka. Macam mana bagus pun kita, kalau orang tidak suka tidak juga. <laughs> Okey, jadi apa pendapat anda? Sila tinggalkan komen sama ada Khairi Jamaluddin perlu sebenarnya masuk parti mana? Anda boleh komen, sila tinggalkan komen. Pada hemat saya itulah Khairi Jamaluddin patut masuk DAP atau PKR. Okey, parti yang lain bukan tak boleh tapi tak sesuai. Dengan nadi suara rakyat bergema di channel ini Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share Malaysia kita punya, cinta Malaysia aku Kita jaga kita, bye